Ya kita tak RM1,500 so. Ya. Gambar mak saja RM2,000. Gambar saja RM2,000. Tapi memang penuh kot. Gambar saja RM2,000 ah. Belum video lagi. Penuh tu. Tapi kalau macam tu selalunya penuh. Dia tak boleh nak lama dah. Okey. Kenapa? Tahu lah, tak yang mak suka macam ni. Tapi nanti kalau kita okey, jap. Tengok ni mak punya. Buka, kita buka lagi yang ni pula.